Hello guys, jumpa lagi di dalam channel saya guys. Ini Sven 94. Pergi memancing dulu hari ini guys. Hari hujan dengan dua orang sahabat ini. Satu orang abang polis. Hujan hari guys. 2 hari tidak buat konten guys. Jalai. Pergi ke hulu guys, memancing. Hujan hari hujan. Sudah sampai guys. Lihat nih, hujan lebat. Gunakan payung. Ini umpan ikan seluang tadi. Mantap. Hujan lebat. Umpan seluang kami gunakan. Ini dia umpan ikan seluang. Coba nasib hari hujan. Ini dia umpan seluang, semua umpan seluang. Berhenti sekejap guys. Tadi hari hujan lebat, tidak boleh merekam. Berhenti dulu mau makan. Tadi ada dapat ikan baung 3 ekor, tapi tidak kena rakam tadi. Mau panggang ikan dulu. Nah ini dia, menghidup api guys hari hujan. Nah ini dia ikan baung 3 ekor guys. Last minute dapat ini tadi. Mau berhenti. Cun. Tidak kena rakam ini tadi baung. Sudah ya. Perut ini sedikit. Wah, mai tốt gì đâu rồi. Nè. Betul saya udah pintar. Nggak ada langsung ke betul. Boleh trong cái bawang. Sirap ini sederhana langsung. Nggak tahu gitu. Nanti sejam dan naret lagi. Udah ya Pak. Ini buka nih. Apa? Oh ngam nih. Apa? Jawah nih. Tubuh. Rogon. Makan. Saja. Wih, live yang kerja. Live juga.
Ambil gogong. Apa ni ada ikan ni? Dari kamu indah ya. Betul. Kenanya udah basah ketuk. Ngecok mas. Bayang. Tuh kau panah main pakai jam, boleh kenapa? Buang. Nah ini. Nah. Ni umpan ni. Nah. Ni umpan itu. Iya. Ni keluar je. Ni pulang. Okey. Gapi ya. Mana nih bawaan dah. Ya, tu. Nah. Cepat kong. Tuh, merah ni kan. Dekat tuh, nganyo yang pemakai. Yan tu bulihan. Enggak. Galak. Sige na mau tapi dia itu tidak. Ayang. Ya. Dia boleh buka tuah sebab mak. Tu lapan tu man tu. Kelaman hari tu, kelaman hari tu jangan. Kalau nama itu dah. Kan dia kan kirang. Jadi sebuah semua di situ. Kayak gini kan. Ya. Kita juga keluar belakang. Sudah selesai guys. Kenyang makan ikan baung. Oh madu. Baung madu. Mantap spot ini guys. Belum dapat banyak ikan besar ini. Ikan baung, ikan besar. Tapi ada dapat 3 ekor tadi. Tidak sempat terekam.
Ini umpan kami gunakan ikan seluang. Coba lagi guys. Belum dapat. Belum dapat target ikan besar. Lepas makan memancing lagi. Ini lampu cuan jangan. Aku jangan. Dah. Dah. Oh, strike guys. Lagi mungkang. Lagi. Oh, besar guys. Lagi. Tarik mari. Tarik. Oh, strike guys. Mantap lidah. Nah, ini dia. Besar guys, ikan beledak pertama. Dari pagi tadi. 2 kilo. 2 kilo. Dah, habis. Kelayakan ya. Pulang dulu guys. Nah, ini hasil tadi. 1 ekor aja ikan beledak. Tidak dapat banyak hari ini. Tidak banyak strike. Banyak lepas hari ini. Pulang. Hari hujan lebat tadi tidak dapat memancing.